Burung ni terkorban sebab langgar ni. Cok kepala darah. Oh, hujan. Tengok budak ngambil rambutan. Berapa duit sekilo? Sekilo berapa duit? Hujan pula, tak dapat tanam pisang kan ni. Hujan lebat. Hari ni ingat nak operasi tanam pisang, tapi hari hujan lebat. Tengok kalau hujan slow lagi, sambung balik tanam pisang. Tengok ada kawan-kawan ambil bawang mutan yang hari tu. Teh ada baru tanah betul? Tak tahu mau tak mau tanah apa? Tanah bendang tak? Boleh? Boleh? Sebab dekat panggitong yang dekat tu tanah belakang tu. Haa. Haa. Ada orang teh. Ya. Betul apa hibrid? Betul kahwin lah. Ya. Nak hidup lah. Dah banyak kali cuba tanam dah, mampu je. Oh, kena. Oh, kulit wayan tu. Takut dia, apa nama, dah beraya kan? Ini apa nama rambutan tak tahu. Tahu jenis apa? Apa, anak sekolah, lagi apa nama? Yang kena rambutan, jadi rambutan yang kau? Ini mendarat lagi 10 pokok, 30 pokok baru mendarat. Cuaca hujan pula, jadi nak tanam pokok pun tak semiak lah rasanya. Hujan lebat lagi. Tapi sahabat-sahabat kita tu, mereka ambil rambutan tadi tu memang hujan pun dia orang berdaya juga. Orang muda lah katakan.